Untuk proses bongkar nisbah dia 110 satu. Kita akan gunakan habuk kayu 100 kilo. 10 tu kita akan gunakan dedak padi. Satu tu kita akan gunakan kapur. Air ni adalah untuk kelembapan kat dalam bongkar tu. daripada bancuhan 100 kilo habuk tu, kita akan dapat 276 biji bongkar. Selepas kita dah masukkan habuk-habuk kayu tadi ke dalam bag, bag bongkar kita akan uh, letakkan penutup dan leher kita akan gunakan biji benih Uh, biji sekoi ini kita akan hancurkan dulu sehingga biji benda ni hancur tuangkan ke dalam setiap bongkah anggaran selalunya kita tuang agak-agak uh, penuh dekat bahagian penutup ni saja 45 hari cinawan dah boleh tumbuh okey setiap bongkah ni boleh mengeluarkan hasil sebanyak 5 ke 8 kali tapi kalau dekat sini kita rekod dalam 7 kali je kita akan start uh, buang bongkah tu untuk dijadikan baja nama saya Nurul Amirah binti Yahya. Saya berumur 33 tahun. Saya berasal daripada Kota Tinggi Johor. Saya merupakan owner kepada Mr. Mushroom Fresh Farm. Lepas SPM, saya belajar dekat ILP Pasir Gudang dalam jurusan mekanikal. Habis belajar, ...saya masuk kerja kat Singapura... ...lain bidang lah... ...bidang saya bidang aa, medical... ...bila kita dah kerja kat Singapura dalam 6-7 tahun... ...saya nak pulang tu... ...saya fikirkan aa, satu aa, bisnes yang boleh konsisten... ...jadi saya pilih bidang pertanian... ...sebab saya rasa pertanian ni... Aa, ...dia lebih stabil... ...bila saya dah dapat skill... ...saya boleh ajar juga orang kat luar sana... ...tentang apa yang saya punya pengalaman... ...dalam bidang pertanian ni... ...kebanyakan pekerja kita semua perempuan... ...owner pun perempuan... ...sebab tu kita menggunakan... MRS tu mistress tu untuk perempuan lah. Mushroom, fresh farm tu sebab kita usahakan cendawan dan fresh farm. Sekarang kita dekat tapak pemprosesan bongkar cendawan tiram. Tempi tempat dekat parit Raja, Batu Pahat, Johor. Okey, kita akan a, campurkan semua bahan-bahan tadi. Okey, abu kayu kita dah masukkan 100 kg. Okey, untuk ini dedak padi 10 kg serta kapur pertanian 1 kg. Kita akan gunakan air banyak 5 tong air. Air ni uh, adalah untuk kelembapan kat dalam bongkar tu uh, sebab kalau telah tak ada air, uh, bongkar tu mungkin tak boleh mengeluarkan cendawan yang banyak. Mungkin dalam satu kali ke kita akan gaulkan dalam 15 minit uh, supaya semuanya sebati. Nisbah dia uh, 111, maksudnya kalau kita kat sini uh, sekali bancuh 100kg, kita akan gunakan habuk kayu 100kg. Pulau tu kita akan gunakan dedak padi. Satu tu kita akan gunakan kapur. Kalau seratus kilo ni selalunya kita akan dapat dalam dua puluh tiga bakul. Dua puluh tiga bakul tu satu bakul dalam dua belas bongkah. Tertumbuhnya uh, ladang Mr. Mushroom Fresh Farm ni pada PKP tahun 2021. Masa tu saya masih bekerja lagi di Singapura. Jadi bila saya bekerja di Singapura tu saya terfikir yang 2 uh, tahun saya tak boleh balik. Jadi saya terfikir saya nak balik kampung nak mulakan perniagaan cendawan. Sebab-sebab saya berhenti kerja kat Singapura tu salah satunya sebab masa. Satu lagi masa Covid saya tak dapat balik Malaysia. Saya kena stuck dekat Singapura dua tahun. Ha, itu yang membuatkan saya rasa saya memang kena berhenti kerja. Cendawan ni kenapa saya pilih? Satu tu cendawan ni dia lagi muda, dia dalam bangunan. Ha, tempat proses dia pun dalam bangunan. Kita nak menternak dia pun dalam bangunan. Jadi dia lebih sesuai lah untuk wanita. belakang tu ada tempat pemeraman habuk kayu. Bila habuk kayu datang, kita tak boleh terus pakai. Kita kena jemurkan dulu dalam 10 ke 2 minggu. Barulah kita akan boleh pakai habuk kayu. Ha, kirakan bila habuk kayu sampai, habuk kayu tu akan berwarna cerah. Kita akan peram sehingga dia aa, menjadi coklat peperangan. Baru kita akan start proses bongkar tu. Cara untuk kita peramkan, kita akan gunakan bumbung yang mudah bergerak. Jadinya bila waktu panas, kita akan buka bumbung. Bila hujan, kita akan tutup balik bumbung tu. Bila kita boleh tarik kan, lagi mudah seorang je boleh buat. Selalunya kita akan order dalam lima tan nabuk kayu. Kegunaan untuk satu bulan. sekarang ni kita kat tempat proses untuk masukkan bongkah-bongkah ke dalam beg dia. Ah kita akan gunakan dua mesin iaitu mesin conveyor. Conveyor ni akan menghantar ah habuk-habuk yang kita dah campurkan tadi ke dalam mesin. Ah mesin ni mesin bagging. Ha, ah, mesin bagging ni kita menggunakan empat lubang. Okey, untuk satu bongkar anggaran berat dia dalam 800 gram. Masa dia ambil lebih kurang dalam satu jam daripada 10 minit, ah, 10 ke 15 minit untuk kita campurkan. Nah, dan kita akan transfer ke mesin bagging. Mesin beg ini akan dalam 40 minit lebih kurang. Selepas kita dah masukkan habuk-habuk kayu tadi ke dalam beg, bag bongkar, kita akan letakkan penutup dan leher. Kita akan habiskan dulu untuk satu bancuhan 100 kg tu ke dalam semua beg plastik. Lepas tu kita akan ke next step. Saya berhenti kerja dekat Singapore tahun 2022. Sebelum saya berhenti tu saya memang dah set up tempat. Bila saya resign uh, kerja Singapore dalam bulan 4, kita dah running dah bisnes cenawan ni. Pertama, saya akan pergi kursus dulu. Saya pergi kursus dulu, saya pun bayar untuk cikgu saya tu. Saya belajar dengan dia, banyaklah saya tanya dia apa-apa barulah saya uh, set up tempat saya ni. Saya mulakan juga sikit-sikit, permintaan dah okey, saya dah berani buat banyak, uh, baru saya kembangkan lagi. Tapak ni sebenarnya tanah getah. Saya banyak berurusan dengan abang menggunakan telefonnya lah dia yang uruskan saya tinggal transfer duit dia yang akan panggil jentolak saya pulang tu waktu tu lah yang saya uruskan hantar mesin barang-barang sampai waktu tu Family kita ada tanah yang boleh diusahakan tak semua orang pun ada peluang tu jadi kita rasa ok bidang pertanian ni kita kena cuba juga proses seterusnya kita akan mampatkan aa, bongkah ni. Kita akan tekan dia seperti ini untuk aa, perjalanan akar dia lagi lancar bila abuk kayu ni dimampat. Ini orang panggil leher. Aa, dan ini kertas dan pelutup. Okay. Bila kita kurang mampat, aa, pertumbuhan akar dia tak berapa cantik. Aa, daripada kalau kita mampatkan pertumbuhan akar dia nampak sekata Untuk memampatkan tak lama Kalau satu hari tu kita bancuh dalam Tiga bancuhan Satu bancuhan tu dalam dua atau lebih Satu hari tu kita bancuh dalam tiga ke empat bancuhan kan Satu hari orang dah boleh siap dah Kirakan satu hari dalam lapan ratus ke sembilan ratus bongkar lah Untuk dua orang pekerja Pekerja semua orang kampung sini Saya kenal Rizda daripada ibu sendiri sebab ibu merupakan uh, getah bawa Rizda. Jadi bila kita anak kepada uh, penori getah Rizda, kita berpeluanglah untuk memohon bantuan daripada Rizda. Antara bantuan yang kita dah pernah dapat daripada Rizda, satu tu IAT berjumlah RM10,000. Kita juga kat sini dah pernah dapat agro makanan RM60,000 dan packaging RM10,000 Untuk grant agro makanan uh, Kat sini saya mohon rumah cendawan Kita dah dapat dah rumah cendawan daripada RISDA Untuk rumah cendawan yang kita dapat bantuan daripada RISDA Rumah cendawan tu bersaiz 20x20 Kita boleh menempatkan dalam 6,000 bongkah Siap dengan ada rak sekali Dah dapat 5 rak Dan juga tapak untuk letak habuk kayu pada pendapat saya Risda ni sangat membantu dalam prosesnya pun sangat cepat mohon awal tahun dalam pertengahan tahun tu kita dah boleh dapat keputusan lulus ke tak dalam beberapa bulan dah dia dah datang dah untuk siapkanlah projek yang kita pohon tu ha jadinya saya rasa Risda ni antara agensi paling tercepat lah untuk selakat ni Uh, rumah cendawan ni bersaiz 20 kali 20 uh, yang boleh menempatkan dalam 6000 bongkar cendawan. Okey, a uh, kat depan ni semua adalah bongkar cendawan yang dah boleh dituai. Cendawan-cendawan ni kita dah lepas peramkan, lepas kita buka ke penutup, anggaran dalam 4-5 hari cendawan dah boleh tumbuh. Selepas cendawan dah tumbuh, a uh, kita akan tunggu dalam tiga hari baru kita akan tuai cendawan yang selepas dia nampak anak tunas berputus tunas. Okey, setiap bongkah ni boleh mengeluarkan hasil sebanyak 5 ke 8 kali, tapi kalau dekat sini kita rekod dalam 7 kali je, kita akan start aa, buang bongkah tu untuk dijadikan baja. Ah bongkah-bongkah ni penjagaan dia sangat mudah. Lepas kita dah letakkan dia dekat dalam rumah cendawan ni, kita akan siramkan ada punya jaring hitam aa, satu hari tu dalam 2 ke 3 kali. Uh, masa musim panas je. Uh, maksudnya dalam pukul 12 ke pukul 1 atau pukul 2. Perosak yang selalunya akan datang uh, ke Sinawa adalah satu binatang tu namanya bari-bari. Kita kat sini memang tak ada menggunakan uh, racun serangga. Jadi kita akan biarkan saja bari-bari uh, tu sebab nanti bila kita petik dia akan hilang. Uh, untuk bari-bari dia tak merosakkan tekstur Sinawan. Tapi kalau macam untuk kulat-kulat lain selalunya bongkar-bongkar ni akan ada kena serangan kulat seperti kulat hijau itu adalah kerana lebihan a, kelembapan dekat dalam rumah a, bila kulat hijau tu bermakna bongkar tu dah rosak jadi kita kena keluarkanlah daripada rumah cendawan kita fokuskan cendawan tiram kelabu yang mana permintaan dia tu orang kata tinggilah dekat sekitar Johor tapi juga kita ada buat a, cendawan black jelly yang mana kita akan buat time hari raya masa untuk Cinawan Segar kita pernah juga dapat offer daripada Econsave untuk paket-paket kan hantar dekat pasar raya tapi benda tu macam rasa tak sesuai sebab bila kita paketkan dia kita menggunakan tenaga kerja yang banyak sebab kita nak paket-paketkan dia tu agak leceh juga agak susah sebab kita Cinawan tu kan nak kena aa, susun satu-satu dalam plastik kan jadi sekarang ni untuk cendawan segar, kita dah guna cara yang paling mudah, kita jual borong. Tertentu nak jual bongkar tu, bila kita start buat live, kita tunjukkan sekitar ladang cendawan, kita tunjukkan proses-proses kita buat bongkar. Kat situ kita tengok viewers kita ramai yang komen tentang uh, minat nak beli. Kat situlah kita terfikir nak jual bongkar dekat beg kuning kita. Permintaan untuk uh, dalam live kita memang merangsangkan, memang Kebanyakan yang beli tu Pemulaan tu orang suka cuba-cuba dulu Ada yang boleh, boleh beli dua Tapi kebanyakan akan repeat lagi lah Sebab orang akan rasa seronok Katalah kita buat seribu Tujuh ratus tu kita akan jual Tiga ratus je kita akan pakai untuk ladang kita Proses kat sini adalah proses pengukusan bongkar-bongkar cendawan. Setelah bongkar-bongkar ni kita dah siap letakkan penutup dan leher, kita akan masukkan kat dalam mesin pengukus selama 8 jam aa, menggunakan 3 tungku dapur, aa, 3 tong gas. Kita akan ambil masa 2 ke 3 jam untuk mendapatkan suhu 100 darjah Celsius. Selepas dah dapat suhu 100 darjah Celsius, kita akan tunggu sampai 4 jam. Aa, baru kita akan matikan api. Fungsi kita kukus bongkar-bongkar ni adalah untuk kita matikan segala bakteria-bakteria yang terdapat pada habuk-habuk kayu tu jadi bila kita kukuskan selama 4 jam dalam darjah 100 darjah Celsius kemungkinan akan matilah bila kita tak dapat suhu yang tetap kemungkinan bongkah tu rosak akan ada benih tak berjalan ulat-ulat yang tertinggal yang akan merosakkan uh, merosakkan biji benih untuk uh, kapasiti kita punya pengukus uh, boleh letakkan dalam 2000 bongkah cenawan uh, tapi kalau untuk kita selalunya kita letak dalam 1700 ke 1800 a uh, sebab kita tak nak terlampau padat uh, bila terlampau padat kemungkinan banyaklah faktor-faktor uh, kerosakan nanti Ya, sekarang kita dalam proses untuk meletakkan biji benih ke dalam setiap bongkah yang ada ni. Yang ni aa, kita yang kita buatnya adalah cendawan tiram kelabu. Kalau dalam bahasa Inggeris dia oyster mushroom. Kita akan gunakan biji benih aa, biji sekoi ni. Kita akan hancurkan dulu sehingga biji benih ni hancur. Okay. Selepas so, tu kita akan tuangkan ke dalam setiap bongkah. Kita tuangkan pun tak terlampau banyak anggaran selalunya kita tuang agak-agak penuh dekat bahagian penutup ni saja. Selalunya kita akan menggunakan satu botol ni kita boleh pakai dalam 50 ke 60 bongkah. Jadi kalau lebih kurang 30 botol sekali satu pengukus. Okey, selepas kita aa, letakkan biji benih, kita akan peramkan semua bongkah selama 30 hari aa, sehingga bongkah ni akan uh, memutih sampai ke bahagian tapak. Anak benih ni kita akan letak sampai ke ujung penutup dan sebab tu kita akan goncang Ya biji benih tu ke tepi. barulah kita akan tutup semula. Sebelum kita tutup kita akan ketatkan semula. Okey. Ah anak benih ni akan letak kat bagi bagi tepi macam gini. Barulah dia akan pecah dan merebak. Turun sampai ke bahagian tapak. Di sini kita ada jual bongkar cendawan, kita ada jual cendawan segar, kita ada jual keripik cendawan dan juga sambal aa, garing cendawan. Kalau untuk keripik dan sambal, selalunya kita akan buat aa, bila kita masuk event, baru kita akan buat yang segar-segar lah, yang fresh punya. keripik cendawan tu, aa, kita menggunakan cendawan tiram lah bila kita ada lebihan cendawan yang kita tak pakai. Jadi kita cuba-cubalah nak buat kita punya produk sendiri, kita boleh hantar ke KS sebab benda tu boleh tahan lama. Ha, kat situ lah idea saya nak buat produk cabaran terbesar saya untuk setakat ni bila ha, bongkah-bongkah yang kita buat ni ada masalah kita punya pengukus sebenarnya tak mencapai tahap yang patutnya dulu kita tak ada pekerja ha, kita dapat gaji, kita pakai duit kita sendiri kan macam sekarang ni setiap bulan kita kena make sure nak kena ada gaji untuk pekerja-pekerja kita. Ah, ha, kat situ cabaran paling susahlah. Saya rasa tulang belakang saya tu akak saya, ahli ha, niwati ha, dan juga keluarga. Mereka jugalah yang banyak tolong kalau saya dalam kesusahan, ah, dia orang bantu tolong tengokkan ladang ke apa ke. Untuk bongkah yang dah matang, bongkanya akan bertukar menjadi warna putih ke kuningan sehingga ke tapak. Ah ha, ini kirakan bongkar ni dah cukup matang. Ha, bila kita buka ke penutup, anggaran dalam lima ke tujuh hari dah boleh keluarkan cendawan untuk hasil yang pertama. Okay, daripada start kita proses, sehingga nak dapatkan warna macam ini, kita ambil masa dalam 30 ke 35 hari. Okey, untuk bongkar yang matang, kita ada jual dekat beg kuning TikTok. Ah ha, kita akan hantar mengikut uh, order. Boleh beli dua, boleh beli empat, tak kisah untuk percubaan lah. Okay, setiap yang order, kita akan masukkan sekali dengan uh, nota panduan untuk cara-cara uh, nak tanam cendawan dekat rumah. Kat sini kita dah bagi penerangan, cukup. Uh, ke atas pun kita dah bagi nombor telefon untuk siapa-siapa yang masih tak faham ke ada apa-apa nak tanya pun nombor telefon kita dah ada letak. Okay, contohnya macam ini, uh, untuk orang yang order dua kita akan letakkan bongkah dua ke dalam kotak. Jadi kita akan letakkan sekali nota. Uh, nota bersama dan kita akan hantarlah untuk saiz dua. Pep memang sangat positif Sebab diorang rasa seronok Dapat petik cendawan sendiri dekat rumah Sebab diorang macam tak sangka lah Cendawan ni sebenarnya mudah sebab daripada step pertama kita dah proseskan, kita dah letakkan biji benih. Jadi dia orang dapat tinggal dalam berapa hari je, cendawan dah boleh tumbuh dah dekat rumah masing-masing. Untuk bongkar, memang kita fokus pada TikTok. Dalam TikTok live kita boleh bagi terus penerangan cara-cara macam mana nak tanam bongkar ni dekat rumah lah. Tapi untuk cendawan tiram segar, kita banyak jual offline dekat kawasan sekitar setempat sini. Untuk bongkar cendawan, uh, setakat ni kita untuk beg kuning boleh sampai jauh Sabah Sarawak. Tapi sebelum-sebelum ni dalam live TikTok, ada juga customer daripada Brunei, daripada Singapura yang berminat nak beli. Tapi kita tengah usahakanlah macam mana kita nak hantar bongkar ni ke tempat mereka. ini adalah cedawan tiram kelabu yang lepas kita dah tuai kita selalunya akan petik dalam anggaran saiz yang sedang macam ini sebab kita tak suka sangat terlampau besar ataupun terlampau kecil ha, tekstur dia ni kalau yang fresh ni dia akan rasa dia sangat kenyal kalau kita terus masak, lepas kita tuai, rasa dia manis. Selalunya cendawan ni kebanyakannya orang akan goreng. Tapi sebenarnya untuk cendawan tiram yang betul-betul segar, kalau kita masakkan lemak ataupun kita masak sup pun sedap. Okay, selalunya untuk cendawan tiram yang segar ni kita akan jual borong pada pemborong. Lah. Tapi kalau untuk yang datang ke ladang, nak beli sekilo ke nak beli setengah kilo pun kita ada jual juga. Untuk harga kita jual, kalau yang segar macam ini, setengah kilo kita jual RM10. Harapan saya tu saya dapat kembangkan lagi bagi pendedahan dekat orang luar sana, dekat anak-anak muda nak tunjukkan dekat diorang yang sebenarnya bidang pertanian ni juga satu bidang yang boleh orang kata tu buat duit, kita pun boleh bagi manfaat dekat orang. Bidang pertanian ni pun dah tak macam dulu. Macam dulu kan kat kampung sekarang kita boleh buat live TikTok. Orang boleh tengok kita punya bisnes tu daripada uh, sosial media lah. Saya nak jadikan tempat saya ni agro pelancongan yang mana aa, orang nak boleh datang, boleh belajar. Kita juga ada planning lah untuk buka kafe, orang boleh makan cendawan segar, orang boleh rasa pengalaman petik cendawan sendiri untuk siapa-siapa yang nak dapatkan produk daripada misi Mushroom aa, seperti bongkar cendawan ke, kerepek ataupun sambal. Boleh beli dekat kita punya beg kuning TikTok kita. Boleh type MRS Mushroom Fresh Farm. Ha, boleh tengok kat beg kuning. Nak datang ke sini ataupun nak belajar tentang tentang pertanian cendawan ni. Boleh je datang kat ladang kita. Ha, ladang kita beralamat kampung Seri Mendapat. Padik Raja Batu Pahat Johor. Okey, untuk siapa-siapa yang berminat nak tanya apa-apa tentang cendawan, boleh hubungi saya di talian 012 955 9073.